Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bersama dengan cikgu Hafiz dalam subjek sejarah tingkatan 5 bab 4. Pada minggu ini ingin cikgu kupaskan keseluruhan tajuk bab 4 Pembinaan Negara dan Bangsa Malaysia. Sebelum kita mulakan proses pembelajaran secara maya, jangan lupa like page MMTC. Hari ini kita akan belajar modul sejarah tingkatan 5 bulan April 2020. Bab 4 Pembinaan Negara dan Bangsa Malaysia. Sinopsis keseluruhan bab ini akan membincangkan Muslihat British untuk memperkenalkan Kesatuan Malaya atau dikenali sebagai Malayan Union tetapi telah ditentang hebat oleh orang Melayu. Berikutan dengan penentangan ini telah merintis jalan ke arah pembentukan Persekutuan Tanah Melayu pada tahun 1948. Seterusnya, bab ini juga akan membincangkan tentang pergolakan politik yang berlaku di Sarawak dan Sabah. Subtajuk bab ini ialah Malayan Union Persekutuan Tanah Melayu Pergerakan politik di Sarawak dan Sabah Malayan Union Latar belakang penubuhan Malayan Union ini diperkenalkan pada 1 April 1946 Gubernur pertamanya ialah Sir Edward Gann merupakan usaha British untuk menghapuskan negara dan bangsa yang dibina sejak zaman Kesultanan Melayu Melaka. Ini kerana sebelum ini British menjalankan dasar menerima negeri Melayu, raja Melayu dan orang Melayu sebagai pemilik tanah Melayu. Selain itu, menerima bahawa adat istiadat Melayu agama Islam dan bahasa Melayu sebagai budaya tanah Melayu. Berikut adalah sebab-sebab pengenalan Malayan Union. Apakah sebab-sebab British memperkenalkan Malayan Union? Kita dapat lihat kata kunci yang telah diberikan oleh cikgu sebanyak lima. Sedia, licin, jimat, bangsa, kawal. Sedia adalah untuk persediaan membentuk kerajaan sendiri. Kata kunci untuk licin adalah untuk mewujudkan pentadbiran yang licin. Kata kunci jimat, menjimatkan kos pentadbiran. Kata kunci bangsa, membentuk Bangsa Malayan Union dan yang terakhir kata kunci kawal mengawal kuasa politik orang Melayu. Berikut adalah kata kunci sebab-sebab penubuhan Malayan Union. Para pelajar yang cikgu hormati sekalian, antara sebab yang telah dapat dirangkumikan pengenalan Malayan Union ini, ada tiga aspek. Aspek yang pertama dari segi politik, menyediakan tanah Melayu ke arah pemerintahan sendiri, mengawal kuasa politik orang Melayu, merupakan sebab-sebab utama pengenalan Malayan Union. Oleh yang demikian, demi untuk menjimatkan kos pentadbiran kerajaan sebelum Perang Dunia Kedua, tanah Melayu terbahagi kepada tiga unit pentadbiran yang berbeza iaitu negeri-negeri Selat, negeri-negeri Melayu bersekutu dan negeri-negeri Melayu tidak bersekutu. Ke keadaan pentadbiran yang berbeza ini menelan kos yang amat tinggi. Oleh itu, British perlu melicinkan pentadbiran di bawah satu unit politik yang berpusat yang pasti dapat menyeragamkan dan melicinkan pentadbiran Malayan Union. Dari segi aspek ekonomi pula, kita dapat melihat British untuk menjamin kepentingan ekonominya di tanah Melayu secara berterusan. Asrat British ini akan tercapai dengan pemberian kewarganegaraan kepada golongan imigran agar terus menetap dan taat setia kepada Malayan Union. Dengan ini, British dapat memastikan sumber-sumber dan pelaburan mereka di tanah Melayu tidak terbantut. dan aspek dari segi sosial, British berjaya membentuk bangsa Malayan Union untuk bertujuan agar golongan imigran dapat melupakan negara asal dan menumpukan tak setia kepada Malayan Union. Sehubungan dengan itu, muslihat British adalah agar sumber tenaga dan pelaburan terjamin bagi pembangunan ekonomi dan pelaburan mereka di tanah Melayu. Seterusnya adalah panduan menulis jawapan soalan esei. Apakah sebab-sebab British memperkenalkan Malayan Union? jawapan yang diberikan adalah menjalankan pentadbiran yang licin. Fakta menjalankan pentadbiran yang licin. Huraian menjimatkan kos. Tiga unit pentadbiran yang berbeza. Kos yang besar pembangunan ekonomi tidak seimbang. Berikut adalah contoh jawapan yang diberikan. Arahan Sila jawab soalan ini selama 8 minit dengan contoh-contoh jawapan sebab pengenalan Malayan Union selain daripada menjalankan pentadbiran yang licin Baiklah kita teruskan dengan pembelajaran ciri-ciri Malayan Union ciri-ciri Malayan Union yang pertama penyatuan kedua gabenor ketiga majlis keempat Singapura kelima Jus Soli keenam Raja-Raja Melayu dan yang ketujuh, Pesuran Jaya Negeri. Berikut adalah kata kunci, Penyatuan. Tiga entiti politik di Tanah Melayu disatukan dalam satu unit pentadbiran. Negeri-negeri Melayu bersekutu Negeri-negeri Melayu tidak bersekutu dan negeri-negeri selat Kata kunci gabeno Di takbir seorang gubernur yang dilantik oleh Ratu England Kata kunci majlis. Dua buah majlis dibentuk sebagai kuasa perundangan iaitu Majlis Undangan Malayan Union dan Majlis Eksekutif iaitu kuasa pelaksana. Kata kunci Singapura, pelabuhan bebas. Singapura diasingkan daripada pentadbiran Malay Union. Ini disebabkan kepentingannya sebagai pelabuhan bebas. Kata kunci, Raja-Raja Melayu. Raja-Raja Melayu hanya menjadi ahli Majlis Raja-Raja Melayu dan hanya membincangkan soal agama Islam dan adat istiadat Melayu. Kata kunci pesuruh jaya negeri. Dilantik sebagai ketua pentadbir bagi setiap negeri. Seterusnya, ini merupakan sistem pentadbiran Malayan Union. Sistem pentadbiran Malayan Union paling atas merupakan Parlimen British. Kedua, Gubernur Malayan Union. Hal ini kerana Malayan Union berusaha mewujudkan sebuah kesatuan yang dikuasai oleh pemerintah pusat. Konsep pentadbiran ini menolak tradisi dan sistem politik Melayu. Oleh hal yang demikian, di bawah Gubernur Malayan Union akan dibantu tiga majlis. Majlis yang pertama, Majlis Eksekutif Malayan Union untuk melaksanakan undang-undang sedia ada. Majlis kedua, Majlis Undangan Malayan Union yang bertindak sebagai badan perundangan yang membuat undang-undang. Majlis ketiga, Majlis Raja-Raja Melayu. Majlis ini tidak begitu penting kerana tidak mempunyai kuasa perundangan. Oleh itu, Majlis Raja-Raja Melayu ini hanya membincangkan hal ehwal agama Islam dan agama istiadat orang Melayu. Cikgu ulang semula, Majlis Raja-Raja Melayu ini hanya membincangkan hal ehwal agama Islam dan adat istiadat orang Melayu. Di bawah majlis, tiga majlis ini akan dibantu oleh pesuruh jaya negeri di setiap negeri. Negeri berikut ialah Pulau Pinang, Negeri Sembilan, Terengganu, Melaka, Johor. Perlis, Selangor, Pahang, Kelantan, Perak dan Kedah. Soalan Ese Bagaimanakah kedudukan Singapura dalam sistem pentadbiran Malayan Union? Arahan Diminta semua pelajar menjawab soalan esei ini selama sepuluh minit. Baiklah, pembelajaran secara maya pada minggu hadapan, cikgu akan kupaskan kesan pembentukan Malayan Union. Oleh itu, diminta semua para pelajar bersiap sedia dalam tajuk kesan pembentukan Malayan Union pada minggu hadapan sekian terima kasih